Tapi kampung ni macam lain lah. Macam kampung ni. Dia apa kat? Bihun eh? Bihun goreng bodoh namanya. Bihun goreng apa? Bodoh. Bihun goreng bodoh? Haa, bodoh je. So sekarang kita nak makan bihun goreng bodoh. Bodoh tapi ada sosis. Dekat Arashan. Kyrgyzstan sausage and telur goreng mata lembu. Eh, mata kuda. Telur goreng mata kuda ke mata lembu, Yaya? Sedap eh bau dia. So, ada sungai, boleh basuh tangan. There you go. And kejap lagi lepas lunch, kita orang pergi belah sana. It's about half an hour on horse. And then sampai our destination for today. There you go. Alright, kita orang makan dulu. Dalam beg tu eh? Masih dalam beg beras, nampak tak ada beg macam beg coklat? Gambar coklat. Coklat. Di dalam beg tu. Kan, egg dia. Makcik tu suruh ambil egg semua ni. Sampai macam calut tak bawa ni. Dah macis eh untuk rokok, lighter tak boleh? No use lighter lah. Wah, luman buat kita punya. Jadi lah, squat down. Lebih jauh tu, nampak the mountain and the api. Ya Allah, sakit lah kaki. Apa? Dia sangatlah. Dia tak lelah buat cuh, dia pun tak buat tak tahu. Dia kata dia bukan kucinglah. Itulah pasal. Kita runlah.
Turun lah. Dapat, dah dapat dah gambar. Sekarang I'm shooting video. Okay. Ah, sampai jalan. Go, Dalila, go!